ada sense of humor, begitu mudah didekati. He's a man of a few words. Hey there now, where'd you... Tidak dapat lupakan ialah setiap kali run, beliau akan bersama-sama dengan para pelajar berlari dengan membawa tat. Setiap pagi dia akan bersama saya di pagar sekolah, memegang sebatang kayu putihnya dan mengikut pelajar daripada pagar sehingga ke kelas. And you will find this plant going down and you're hitting nails into things and helping them more. You got to soon, you're part of me. Very kind person, good hearted, dynamic, dan berpandangan terbuka. Berkarisma dan berkarisma. Tegas dan berwibawa. Okay. Very motherly. There's never been a time when he said no. Dia seorang yang caring. Ya, dia sanggup membeli kek untuk sambutan hari jadi guru-guru di sekolah ini. And these are the things from Puan Nur Azia. Thank you, Puan Nur Azia. Mereka ni lebih baik daripada pelajar tahun lepas. Ini ya, terutama dari segi akademik. The stars creak as you sleep, it's keeping me awake. It's the house telling you to close your eyes. And some days I can't even trust myself. It's killing me to see this way. Cause though the truth may bury this, ship will carry on. Body safe to shore. Tell her that I miss our little talks. Soon it will be over and buried with our past. We used to play outside when we were young and full of life and full of love. Some days I don't know if I am wrong or right. Your mind is playing tricks on you, my dear. Cause though the truth may bury this, ship will carry on.
Hi, I'm Isa and I want to be a biologist. So what do you want to be? Seorang usahawan. I would like to be a physiotherapist. I want to be a superstar. Magazine editor. Pilot. Cikgu. I'm hot. Yeah! Singer. Tan Sri. Biologist. Richest billionaires. Sexy engineer. Freelancer. Doctor. Engineer. Dentist. Dentist. After dentist. Pharmacist. Machine. Boss. Rich. Technology. Financier. Millionaire. An engineer. A politician. Rockstar. Yeah. Businessman. Lagi 10 tahun. Kenapa lah nak jadi? Rasanya nak penyaman. Tak payah risau. Nak jadi taulah. How would you remember us? Would you miss us? Jadi. Kita tak ada. Mana kan? Okey, okay, now this is the actual one. Ya. Ha? Boleh beli kad lah. Tentang berada di sekolah ni sepanjang 2 tahun ya. 2 tahun agak-agak 2 tahun. Saya sekolah ni memang orang kata progresif lah. Inovatif, kreatif. Okey, dah. Saya tak dengar semua tu. Okey, soalan saya nak tahu awak apa target awak untuk SPM ya? Cik Roman ya. Kalau tak 9A. Okey, tak 9A tak apa. Saya faham sebab orang menjawab ni memang kita dari bandar depan lah. Apa tu? Apa awak ni masalah dengan cikgu-cikgu soalan? Takkan ni saya rasa tak ada tapi... Okey, tak ada. Rasa memang tak ada tak apa. Rasa je. Ha? Rasa memang tak ada tak apa. Okey. Sekian saja temu ramah saya bersama Cik Lokman yang tak seberapa ni. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih. Terima kasih.